Alhamdulillah. SifooDotCom best. Itu best. Durian best. Okay, best. Kau boleh nak lajak 2 minggu. Sebab rasa macam banyak benda lagi. Setakat ni saya rasa padat lah. Apa persoalan dia ada jawapan. Terima kasih INSTUN. Lain kali ajaklah lagi kami. Saya harap kursus ni akan diadakan lagi pada tahun depan dan seterusnya. Sebab kalau kita tengok banyak penerbitan sekarang ni memerlukan satu pemikiran yang kreatif lah untuk menghasilkan satu cetakan dengan baik. Taklah gunakan Word ataupun PowerPoint dan sebagainya. Terima kasih Encik Fran. Okay, kita dah nak habis kelas dekat INSTUN Adobe Indesign. So ini semua peserta kita ucapkan mana datang raya. Sekarang ni kamera depan. SifooDotCom, Terra.